A. Air. B. Bola. C. Cembalang. D. Deram. E. Elliot. F. Flute. G. Gigantosaurus. H. Hoklok. I. Indonesia. J. Jack O'Lantern. K. Kano. L. Lampu. M. Mesin. N. Natal. O. Ornamen. P. Penguin. Q. Queen. R. Raccoon. S. Sofia. T. Tanah Kebanggaan. U. Ubud. V. Vada. W. Waker. X. Xylophone. Y. Yam. Z. Zigzag.